Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ. Sadaqallahul Azim. Terima kasih Ustaz pengacara majlis yang saya hormati, barisan asatizah pondok yang saya muliakan, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam semalam saya di Kuala Kangsar. Pagi tadi pukul 8 pagi saya di Felda Gunung Besaut 1 di Sungkai. Saya balik rumah kejap ke Ipoh. 6.30 tadi saya datang ke tempat tuan-tuan. Besok pagi 6.35 pagi saya di TV3 siaran langsung Tanyalah Ustaz. Malam besok di Semenyih, Selangor. Pagi hari Sabtu Tanyalah Ustaz TV3 siaran langsung. Pukul 10.30 pagi saya merasmikan satu syarikat UKO di Beranang, Selangor. 3 petang saya ceramah di Masjid Seremban 2, Seremban. Hari Sabtu malam saya ceramah di Masjid UK Perdana, Ampang. Hari Ahad balik ke Ipoh. Malam saya ada ceramah di Masjid Taman Perang di Pulau Pinang. Jadi begitulah jadual hidup saya. Jadi bila saya berjalan banyak tempat, jalan tengok orang macam-macam, tempat pun macam-macam, saya rasa seronok. Hari ini saya datang ke tempat tuan-tuan, saya rasa seronok. Datang ke tempat pondok. Ada pondok pula, ada pengajian pula. Alhamdulillah. Tuan-tuan di Malinawa, tuan-tuan di Bina Jaya, tuan-tuan di Tuan Langskah, Pulau Pisang, macam-macam lah kampung sini. Beruntung sebab kita ada tempat pengajian, tempat untuk menimba ilmu. Mudah-mudahan pondok pengajian kita ini diberkati oleh Allah. Masyarakat kita di sini pun diberkati oleh Allah, dinaungi oleh rahmat-rahmat Allah, kerana kita membesarkan majlis ilmu, menghidupkan majlis ilmu. Tuan-tuan, nak buat sekolah macam kita ni bukan senang. Ada orang nak wakaf, nak wakaf tu pun susah. Walaupun wakaf tu senang, tapi bukan semua orang nak wakaf. Susah juga. Padahal wakaf tu senang je. Bagi wakaf. Tapi bukan semua orang boleh bagi. Yang kedua, bila nak bina bangunan ni pun senang. Yang susahnya ialah nak mentadbir, yang nak mengurus, nak menjalankan kerja-kerja itu. Maka Allah Ta'ala sebut hanya golongan yang ulul albab sahaja. Golongan yang akan boleh sabar dengan sesuatu ujian. Surah Ar-Ra'd ayat 19, ayat 20, ayat 21, ayat 22. Allah Ta'ala cerita tentang golongan ulul albab bermula daripada ayat 19 Surah Ar-Ra'd. Innama yatazakkaru ulul albab. Yang mengambil peringatan ini, kata Allah, hanyalah golongan ulul albab. Golongan yang cerdik, golongan yang berfikir, golongan yang bijak. Siapa dia golongan ini? Allah sebut satu-satu daripada ayat 20. Allah sebut dah. Allazina yanquduna ahdallah. Allah Ta'ala sebut golongan yang berpegang teguh dengan janji Allah. Wala yanquduna al-mitsaq. Dan mereka tidak menyalahi janji dengan Tuhan. Kemudian golongan yang menyambung silaturahim, yang tidak memutuskan silaturahim, yang hanya takut kepada Allah dan takut
buruknya hisap di hari kiamat. Yang tu saya tak nak sentuh dua di atas ni, saya nak sentuh yang nombor tiga ni. Allah Ta'ala sebut 16 kali ulul albab di dalam Al-Quran. 16 kali Allah Ta'ala sebut faqtabiru ya ulil albab. Disebut walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Al-Baqarah. Dalam surah Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Surah Ali Imran 190. Sikit-sikit ulul albab, sikit-sikit ulul albab, sikit-sikit ulul albab. Apa ke benda ulul albab ni? Ahmad pintu. Ahmad pintu tu cerita P. Ramli. Dengan sebab P. Ramli tu buat Ahmad albab, orang pun mula gelarkan, orang mula ketawakan albab, albab, albab. Albab bukan pintu. Albab ni orang cerdik. Albab ni orang bijak. Albab ni adalah ahli syurga, kata Allah. Syurga yang disediakan kepada ulul albab ialah syurga adnin. Jannatu adnin yadkhulunaha man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Allah sebut orang yang boleh masuk syurga adnin adalah ulul albab. Subhanallah. Siapa dia ulul albab? Wallazina sabaru btigha'a wajhi rabbihim. Dan orang-orang yang sabar semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan ingat senang nak datang majlis ilmu malam ni? Orang yang sabar aja boleh datang. Orang sabar tak datang. Tuan-tuan ingat boleh buat sekolah macam ini semua orang boleh buat? Tak boleh buat, tuan-tuan. Orang yang sabar saja yang boleh buat. Tuan-tuan boleh bincangkan tengok orang yang datang mengajar, orang yang mentadbir sekolah ni boleh sabar dengan kerenah, dengan mehnah, dengan fitnah segala nah belaka. Hanya orang yang sabar saja yang boleh bertahan dengan benda-benda ini. Sebab itu Allah Ta'ala sebut ciri ulul albab ialah sabar. Sabar semata-mata kerana Allah. Ni hajah kita ni daripada tadi bertelekung. Dah 8:30 duduk bertelekung ni. Udah panas lik-lik ni. Aircon ada. Tapi tak cukup. Bukan tak cukup, tak pasang pun. Oh, hanya orang yang sabar je boleh bertelekung. Yang tak sabar berbikini dah. Yang tak sabar dia londeh semua dah. Hangat pijau, kata dia. Tak sabar. Hanya orang yang khusyuk saja yang boleh sabar dengan sembahyang. Kalau dia tak khusyuk, dia jadi berat. Wa innaha lakabira, kata Allah. Sesungguhnya sembahyang ni berat sangat. Illa 'alal khashi'in, melainkan bagi orang yang khusyuk. Sebab tu kalau kita khusyuk, kita sabar sembahyang. Sembahyang hari ni tuan-tuan pukul 7 gelap ni. 7 pagi gelap lagi. Hai, apa hal ni? Dia kata dah nak kiamat ke ustaz? Subuh 6:20 ustaz wei tadi. Eloklah 6:20, boleh lama sikit sahur. Pukul 6 mentah darah lagi. Dulu pukul 5:30 dah stop. Sekarang setengah jam advan lagi. Subhanallah, cuma berbuka je lambat sikit. 7 lebih, 7:30 baru berbuka sekarang ni. Orang yang khusyuk dia tak gaduh sembahyang. Dia rasa seronok, dia rasa seronok, dia rasa seronok dengan solat. Solat tidak memberatkan dia sebab dia sabar dengan solat. Tapi bagi orang yang tak khusyuk, dia tak sabar. Dia kata, baru tadi sembahyang Zuhur. Udah asar dah. Baru je sembahyangnya pun. Yelah kamu sembahyang asar pukul 4:50. Sembahyang Zuhur 4:50. Masuk asar 4:55 memanglah. Cuba kamu sembahyang Zuhur 1:35. Memanglah lama terasa. Baru saja rasanya puasa udah nak datang pula puasa. Demen ni silap kelendah ke apa kita dia. La ilaha illallah. Sabar di dalam mengerjakan ibadat, nombor satu. Sabar bila Allah Ta'ala uji dengan sesuatu ujian. Allah Ta'ala ujikan dengan ketakutan.
Allah sebut benda-benda ini dalam Quran. Allah Ta'ala uji dengan khauf, ketakutan, lapar, jok, kematian. Wa naqsim minal amwali wal anfus was thamarat, kata Allah. Allah Ta'ala akan uji kita dengan kematian, dengan kelaparan, dengan kesusahan, dengan kesakitan. Sabar. Akak-akak, kita hidup dalam dunia ni mana boleh tak ada ujian. Dulu ujian kita miskin. Tengok orang jual aiskrim, tak boleh makan sebab duit tak ada. Mak nak aiskrim, tak ada duit, puasa. Sekarang dah ada duit, aiskrim lalu pun tak boleh makan. Kencing manis, tengok saja tuan-tuan. Sabarlah tuan-tuan. Dulu tak boleh makan sebab tak ada duit. Sekarang boleh makan tapi tetap tak boleh makan sebab kencing manis. Akak-akak, oi, kencing manis tak apa lagi. Yang tak naknya kena kencing. Tak pernah faham, faham. Tak faham dah tuan-tuan. Kena kencing setiap hari kita ni tuan-tuan. Tak pernah faham, faham lah. Tak faham dah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sabar dalam menghadapi ujian. Tadi saya sebut sabar dalam beribadat. Itulah yang nak tolong kita pun. Yang nak tolong kita dalam kubur ni bukan anak. Anak lepas-lepas ngantar balik, tak ada anak neman mak. Tak ada mak, kalau malaikat datang saya nolong jawab. Mak diam je, kata dia. Renti gila. Suami membalik tak boleh haul. Yang neman kita amalan. Sebab tu sabarlah buat amalan. Itulah peneman kita. Quran itulah yang neman kita. Bacalah. Semayang itulah yang meneman kita. Bacalah semayang. Buatlah semayang. Puasa itulah yang neman kita. Sedekah itulah yang meluahkan kubur kita. Sedekahlah. Sabar. Kadang nak sedekah pun tak sabar. Yang kedua saya kata tadi, sabar dengan ujian. Besar mana ujian makcik ni? Cekabah. Saya dengar dalam radio Klasik Nasional, Aku, Dia dan Lagu. Petang-petang pukul 5 suku, 5 suku keluar dalam radio Klasik. Dia baca cerita-cerita pengalaman suka-duka orang. Petang ini kita akan bacakan coretan daripada Puan Nur dari Rawang, Selangor. Coretan beliau akan dibacakan oleh Hamami Yusof. Aku mempunyai seorang jiran, namanya A. Dia seorang janda. Jiran aku ini sangat baik orangnya. Aku rasa bertuah kerana mendapat seorang jiran yang baik. Kadang-kadang dia menghantar makanan pada kami. Malah kalau aku lambat balik ke rumah, dialah yang mengangkat kain di ampayan. Distrekanya baju-baju aku. Mana aku nak dapat jiran yang baik macam itu? Ya Allah, untungnya aku dapat jiran yang sebaik Kak A. Tetapi panas kusangkakan sampai ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Rupa-rupanya Kak A itu telah berkahwin dengan suamiku. Oh, sudah dia kata. Patutlah dia baik benar dengan aku. Rupanya dia dah kahwin. Madu aku rupanya. Ya Allah, kenapa berat sangat ujian kau? Saya geram benar. Ya Allah, berat benar. Kata, berat apa? Laki menikah lain je pun. Ya Allah. Berat kejadah apa setiap malam ada orang tua tu? Yang beratnya makcik, suami sampai sekarang tak balik. Naik kapal terbang, jatuh dalam laut sampai sekarang tak jumpa. Lagi berat daripada laki menikah lain. Lagi berat daripada masalah lain. Apa masalah makcik? Segala masalah dalam dunia boleh selesai. Sabarlah. Apa masalah? Dia suka tampar tumbuk saya ustaz. Makcik dah tak sabar. Kalau gitu makcik, report polis. Report polis. Pergi jabat agama minta cerai. Makcik tak nak bercerai. Kalau gitu sabarlah makcik. Makcik dia tak sabar ustaz. Kalau gitu cerai lah. Makcik tak nak jadi janda. Kalau gitu sabarlah. Tak sabar dah ustaz. Saya lagi aku je tak sabar kan.
Orang kata minta cerai, tak nak. Orang suruh sabar, tak boleh sabar. Minta cerai makcik, oi, nikah baru habis edak. Lepas ni cari suami baru, kalau boleh yang tak ada tangan. Selesai masalah. Dua-dua tangan tak ada, apa nak tampak? Habis-habis kuat dia marah, tu nak ke mana yang pula tu? Hei, duduk di rumah lah, kata suami baru. Kan tampak lah, boleh jawab makcik. Eh, tampak orang, tangan tak ada, nampak orang. Apa sangat masalah dalam dunia ni? Allah kata sabar. Dia boleh settle. Yang tak boleh settle, bila mayat kita dah masuk dalam tanah, yang tu baru tak boleh sabar. Tak boleh settle lah. Sekarang boleh settle. Anak dapat 4B, 2C, boleh settlenya. Anak periksa UPSR dapat 4B, 2C, boleh settle lah makcik. Dia boleh hidup. Makcik-makcik ada ke UPSR? Ada UPSR? Tak ada. Boleh hidup sampai sekarang. Habis tu takut apa? Ini bila anak tak boleh, kamu nak makan apa? Kata dia. Mau SPM bukan bagi rezeki mau. Oh, yang bagi rezeki Allah. Mau pun tak ada SPM, dua kali pergi haji. Tanah 4 ekor ada. Peti air 6. Wuih, banyaknya. Ketera. Kereta 3 mak ada. Tak ada SPM, ada 3 kereta. Wira, kancil, kereta sorong. Ni yang mak bawa ada dekat farmasi, 4. Wheelchair, 4 ada. Apa hari ni takut benar kita tuan-tuan? Tak sabar dengan ujian. Allah bagi satu susah sebab dia nak bagi senang yang lain. Inna ma'al usri yusra. Dia bagi kita satu susah supaya kita dapat benda yang lain. Dengan sebab makcik-makcik ini bersalin dapatlah anak. Nak beli anak tu susah. Bila dah besar nanti insya-Allah senang makcik. Bukankah setiap sesuatu kesusahan akhirnya ada keseronokan? Bukankah setiap satu yang benda yang menyejukkan, yang menakutkan, yang menganginkan, nama ribut, nama dia hujan. Selepas hujan, hujung sana nampak pelangi yang cantik. Bukankah benda itu akan berlaku pada kita? Maka Allah Ta'ala pesan kepada kita, sabar. Orang yang sabar ni, dia adalah ulul albab. Seronok dia. Begitulah nak buat sekolah ni, ulul albab, sabarlah. Cuma saya bila tengok sekolah ni, wakaf 3 ekar. Ada orang wakaf 3 ekar. Oh, satu masalah selesai. Saya nak buat sekolah, mana ada orang wakaf tanah. Sekolah saya di Manjui tu, beli maknah oi. Satu lot tanah 200,000. 80 kali 90 kaki 200,000. Paling murah 150,000. Kadang-kadang mencecah 250,000 satu lot. Nak dapat 250,000 pun jenuh cari duit. Tuan-tuan di sini dapat tanah free wakaf, apa masalah? Saya nak dapat tanah tu, subhanallah. Beli tanah. Saya tengok tadi satu pondok, Allah murahnya pondok. Pondok saya sebiji 60 ribu, 70 ribu ipoh. Sekaki dia ambil 135 ringgit sekaki. Bapak. Orang Perak, bapak. Bapak. Mahalnya. Datang orang Kuala Lumpur, mahal gila. Nampak-nampak. Main orang Kedah tu dia mahal nak mampui. Nak mampui saja orang Kedah ni. Orang Kedah ni asal cakap nak mampui saja. Tu dia airport ni tak ada kipas hangat, hangat nak mampui, nampak enggak ni. Main kita pula bapa. Sabar dengan ujian daripada Allah. Subhanallah. Kalau tak ada ujian, kita tak pandai. Kalau tak ada ujian, kita tak cerdik. Kalau tak ada ujian, kita tak dihapuskan dosa. Kalau tak ada ujian, Allah tak menaikkan darjat kita. Sebab itu Allah Ta'ala bagi ujian. Bersyukurlah kalau tuan-tuan sekarang dapat ujian. Tandanya Allah sedang menyayangi tuan-tuan. Allah uji dengan sakit. Sabar.
baru sakit lutut, Allah test. Berapa ramai yang duk tanpa lutut? Celaka lutut. Masa ini ni sakit cuma celaka. Yang bagi sakit tu Allah, kenapa marah dah Tuhan? Kau tak sabar? Ada orang yang tak sabar, badan tegak, tinggi, elok, misai, janggut, semua ada, tapi duk minat pada orang perempuan. Lama-lama simpan rambut panjang, kemudian jalan pun macam perempuan. Kemudian cari jalan macam mana nak buang misai, cari jalan macam mana nak buang janggut, minat jadi perempuan. Lama-lama cari jalan macam mana nak bagi tumbuh susu, macam mana nak bagi gugur bulu kaki. Makan hormon, makan pil, pergi injek sana injek, kulit dah cantik lah, kulit dah cantik macam perempuan dah. Cuma satu je lagi belum macam perempuan, anunya. Macam mana nak jadi perempuan? Dia tak sabar lah, nekat dipotong, pergi ke Thailand potong, kasih habis, nekat. Lepas habis aku nak pergi umrah pakai telekom. Ah, sudah tuan-tuan, la ilaha illallah. Hari ni orang tak sabar, ikut nafsu, tergedik gedik gedik jalan. Kita dah tak ada lah, kita dia sudah tuan-tuan. Kamu ada ke, kamu tak ada ke, kamu tetap jantan, tetap jantan. Orang yang jadi macam tu tuan-tuan, tak lama jadi mering tuan-tuan. Jadi mering dia, tekanan perasaan dia, stres dia menjadikan dia habis. Sebab tu sabar. Sebab tu makcik-makcik, kalau kita dia ada anak yang lembut-lembut sikit, suruh masuk kadet polis. Kalau anak kita tu lembut-lembut sikit, masuk askar. Kalau nampak anak kita jalan terajang, jalan keras sikit, ini anak lembut-lembut belajar masak ya, hari ini nak mengajar ya, cara-cara masak ya. Memang lembut lah orang tua tu, semua dia buat kerah-kerah dengan duk ikut perasaan. Bila ikut perasaan, ha, jadi jangan ikut adik-adik. Oi, mata ni kalau buta, pergi ke Singapura, ada satu doktor, dia boleh mencelikkan mata. Nama dia Dr. Ismadi. Selesai masalah. Faham-faham, tak faham sudah. Ramai orang derma mata. Saya ni sakit jantung. Kalau jantung saya ni tak boleh pakai, buang. Ada penderma organ, dia derma jantung kat saya, boleh pakai jantung orang. Orang tu dah mati, jantung dia dalam badan saya, boleh. Sekarang orang boleh buat. Sekarang dia tengah nak test, boleh tak ganti dengan jantung beruk? Beruk pula susah hati menung sama-sama dia. Apa yang kita tahu, dia sakit kita mangsa. Beruk pula menung sekarang tuan-tuan. Hai, tak ada masalah. Buah pinggang makcik, pergi ke India, satu buah pinggang 100,000 boleh ganti. 100,000. Anak murid saya perempuan, cikgu sekolah, dia sakit buah pinggang, dia ganti buah pinggang 100,000 di India. 6 bulan lepas dia ganti, dia balik tuan-tuan bermisir. Janggut dia misir dia. Apa hai cikgu? Tak tahu lah ustaz, oh, lepas-lepas ganti mu janggut tak, kata dia. Udah. Dia ambil buah pinggang orang jantan kamu tuan, silap buah pinggang. Tapi abang-abang, kalau abang-abang potong anunya, siapa nak ganti? Siapa nak derma? Cikap buah pinggang orang derma, mata orang derma, jantung orang derma, tulang orang derma, darah lagi derma. Benda tu dah potong je saya, nak balik minta derma. Pak Mat derma kat saya. Awak pun dah pakai, sudah kata Pak Mat. Tak faham, faham, tak faham sudah. Sebab tu sabarlah. Sabar yang ketiganya, sabar bila kita ini diuji dengan kekayaan. Sabar kita ni bila nak buat maksiat, bila Allah bagi nikmat, sabar. Jangan sombong, jangan belagak. Yang keempatnya ialah sabar bila kita nak buat maksiat. Sabar, jangan buat maksiat.
Jangan tengok, jangan ambil, haram. Maka orang yang sabar ni adalah orang yang dipanggil ulul albab. Yang kedua, orang ulul albab tu siapa? Wa aqamus salat, orang yang mendirikan salat. Saya buat sekolah pondok saya dulu, mula-mula yang saya buat ialah surau. Orang tanya pada saya, ustaz, surau apa saya buat surau lo? Saya kata Nabi Muhammad pindah ke Madinah pun buat masjid. Jadi saya nak buat masjid tak boleh, buat surau lah. Dalam surau tu ada ofis. Dalam surau tu ada kelas. Macam surau tuan-tuan. Pelajar saya mula-mula 16 orang. Pelajar saya mula-mula 16 orang. Pondok ada 8. Pelajar 16. Sekarang pondok 368 buah pondok. Pelajar ada 1,000 orang. Pondok macam tuan-tuan tu, saya ada 368 buah. Tuan-tuan bayangkan. Berapa ekar tanah saya? Berapa lot? Kalau saya dapat tanah di Malinawa macam ni, 3 ekar, saya tak buat di Manjui. Cari duit sampai botak tuan-tuan ni. Cari duit nak beli tanah berjuta tuan-tuan, sampai sakit jantung. Belum masuk orang kata, orang fitnah, orang ngumpat, orang kutuk, orang boikot lagi. Saya bela orang daripada 5 tahun sampai 89 tahun. Ada di pondok. Sebab tu pengurusan pondok ni dah kena buat pondok pengajian dah. Beribu orang yang nak duduk di pondok. Dan yang nak duduk di pondok ni, ustaz-ustaz, bukan orang miskin. Ada Tan Sri, Datuk Sri, Tiang Sri, semua Sri je dah. Yang nak duduk di pondok hari ni, jenderal, ketua polis pencen, pengarah pencen, YB pencen, sampailah tukang kebun pencen. Mereka bukan tak ada duit. Mereka bukan dibuang anak-anak. Mereka nak cari ilmu pengetahuan. Mereka tak nak fikir apa-apa dah. Mereka nak duduk di pondok subuh-subuh semayang. Ni malam ni malam Jumaat. Apa sekolah saya buat? Setiap Khamis malam Jumaat buka puasa. Hari Khamis semua kena puasa. Hari Isnin semua kena puasa. Dan bila buka puasa, makan. Semua makan. Saya bagi makan. Habis buka puasa, maghrib. Lepas maghrib, isyak. Baca Yasin ke, baca Kahfi ke, terpulang. Besok pagi pukul 3:30 Qiyamulail. Lepas saja Qiyamulail, semayang subuh, kuliah subuh, baca pula Suratul Kahfi. Pukul 9 pagi besok, kelas tajwid. Petang besok, lepas Jumaat, cuti. Hari Isnin, ijtima'. Hari Sabtu, ijtima'. Hari Ahad, ijtima'. Hari Isnin sampai hari Khamis, kelas pengajian saya. 8:30 pagi sampai 11:30 pagi. Setiap hari Isnin sampai hari Khamis. Bulan Ramadan ni tuan-tuan, dari seluruh Malaysia tempah nak duduk. Bulan Ramadan mereka duduk di pondok saya. Apa buat? Pagi-pagi kuliah. Lepas kuliah, apa nama, tadarus. Pukul 3 tadarus. Malam tarawih. Lepas tarawih tidur. Setiap malam pukul 3 pagi Qiyamulail. Setiap malam sampai malam last Ramadan. Tak pernah miss. Dah 15 tahun kami buat. Asyik buat dulu tuan-tuan 10 orang. Sekarang sekali buat 200-300 orang datang. Orang luar datang. Kadang sewa bas datang niat Qiyamulail. Dan sarapan subuh sahur percuma. Saya sediakan dua makanan percuma. Makanlah labu, buka puasa percuma, sahur pun percuma. Yang saya tak sediakan makan tengah hari. Di bulan Ramadan. Mana faham? Faham. Tak faham sudah. Tetapi asas yang kita buat mula-mulanya ialah solat sembahyang. Maka orang yang sembahyang ini adalah orang yang ulul albab. Subhanallah, tuan-tuan. Nabi sebut man sallah subha fahuwa fi zimmatillah. Siapa yang sembahyang subuh berjemaah, Allah jaga dia. Tuan-tuan nak ada Allah jaga diri kita, Allah jaga keluarga kita, Allah jaga harta kita, Allah jaga negeri kita, anak pinak kita. Senang ya jawapan dia, sembahyang subuh berjemaah.
Cuba tengok, pasal apa anak kita masalah? Tanya balik, anak kita semayang subuh. Kenapa suami kita ni banyak masalah? Cuba tengok dia, dia suruh di mana? Pasal apa isteri kita ni melawan kita? Cuba tengok dia subuh di mana? Pasal apa rumah kita ni tak selesa, ada banyak masalah je rumah, dapat menantu hantu, dapat suami tak guna. Aduh, apa siapa? Jawapan dia subuh, dah tak jaga. Sebab tu tuan-tuan, kita kena buat kempen semayang subuh berjemaah. Saya buka Mahat Tahfiz di tengah-tengah pondok sekolah saya. Daripada 10 orang, sekarang beratus budak tahfiz duduk di asrama. Apa yang saya seronok budak-budak ni? Mereka semayang subuh berjemaah. Tapi ada mak pak yang tak sabar. Bila anak masuk seminggu, anak telefon. Mak, nak balik? Mak, nak balik? Mak pun datang, bapak pun datang. Saya kata, sabarlah abang. Budak-budak seminggu, dua minggu macam tu lah. Kita, mak bapak, kena sabar. Bapak kata, saya tak boleh ustaz. Anak saya memang, saya kalau dia menangis, memang ustaz. Saya rindu dia ustaz. Saya tak tahan ustaz. Baliklah abang. Bapaknya polis. Menangis tuan-tuan, anak masuk asrama. Apalah. Tuan-tuan bayangkan askar menangis bila bertugas dalam hutan waktu hari raya. Kalau saya jadi sepecat askar. Buat dokumentari. Pada hari ini kita akan menyaksikan tentera kita yang bertugas di perbatasan ketika berhari raya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Duk bakul lemang. Askar lah hutan bakul lemang. Juruh heboh tu meramah tu. Bagaimana perasaan korporal bila beraya berjauhan daripada keluarga? Saya tak ingat. Ah, sudah tuan-tuan. Mana boleh askar menangis. Patutnya saya berbangga. Ketika orang lain beraya sambil di sini. Berkhidmat untuk negara, bangsa, agama. Begitu jawapan askar. Saya tu ingat pada lemang. Oh, sudah tuan-tuan. Apa kejadahnya lemang kamu tu askar? Anak ni, biarlah. Saya kata, abang awak balik lah bang. Cuma saya kata, abang satu. Kalau dia pergi masjid pukul semayang subuh, abang suruh lah dia bangun semayang subuh sebelum abang tidur malam. Jawapan dia tak ada. Abang tidur pukul 11, anak main game pukul 12. Lalah dia tak semayang subuh. Duduk di asrama ni abang, pukul 5 pagi dah bangun. Mandi pukul 5.45. Subhanallah walhamdulillah. 6.30 habis selesai subuh. Setiap pagi, itu nama dia ulul albab. Semayang subuh itu menjadikan abang, anak abang ni Allah jaga. Ni kelebihan semayang subuh berjamaah. Sebab tu akak-akak kalau ada orang minang anak kita, tanyalah subuh semayang lah. Tanya. Ini kan tanya ada su-su lah. Ini tanya ada su-su lah. Tu kereta di luar tu, kamu punya ke? Kata dia. Kereta tanyanya. Datang minang tanya. Pakcik nak tanya ni subuh semayang? Tak pernah miss pakcik. Bagus. Baca kunut. Pakcik nak yang panjang ke pendek? Pendek dulu lah. Kunut. Haa, pendek. No, kata dia. Kau benar kamu ni. Benar-benar kau semayang ni. Mayang. Berapa rakaat? 8, kata dia. 2 je subuh. Mananya 8? Oh, di sini lah. 2 je. Tempat saya 8, kata dia. Oh. Oh ya buruk kamu ni. Jadi sibuk macam mana pun makcik semayang. Tuan-tuan lain kali buat ceramah kat luar. Dalam ni panas. Hangat pijau tuan-tuan. Eh. Saya tak pernah buat ceramah dalam surau tuan-tuan. Eh. Kali ni buat ceramah dalam surau. Saya rasa pelik tuan-tuan. Eh. Buat kat padang ni luar kali. Panas tuan-tuan. Eh. Nah, mak makcik ni peluh dalam. Ni ada kerusi tu. Buat sikit tisu. Yang kedua, golongan yang dipanggil ulul albab adalah golongan yang yang semayang. Jadi macam mana sibuk sekalipun semayang lah. Kahwin semayang. Ini yang caterer tak semayang. Pak pengantin tak semayang. Pengantin pun tak semayang.
Sudah bersulit pukul 10 pagi akad nikah pukul 1 bila saya. Habis-habis akad nikah makan beradab bersilat pula. Lepas asar pergi pula di kampar, pergi taman bunga di kampar tu. Nak ambil gambar lepas kahwin. Udah dengan bersama samping pengantin tu. Pokok tengah-tengah, demo tepi seorang, kiri seorang. Ambil gambar. Sampai ke maghrib. Kemeremen sampai tidur-tidur atas tanah. Bila masa kamu ni? Oh, buat love. Ini belah perempuan, lelaki sambung. Sekarang tuan-tuan ada yang ambil gambar kahwin atas jirat Kristian. Atas kubur ambil gambar. Tekan kangkang atas kubur. Buatnya hanya dalam kubur tu serekah lah. Mau kena Wuhan coronavirus nampak ni. Ada yang mengambil gambar kahwin dengan ular. Dia bawa ular terbang selar tu, ambil gambar tinggi ni berdiri ular. Begini pengantin tu. Gambar belakang ular buat peace. Buat dia patuk dia ular. Ha, menung. Sembahyang dulu. Baru dia saya pergi Melaka. Ceramah saya di Melaka sebelah kenduri kahwin. Saya kata, ya Allah, apa hal jam benar ni? Rupa kenduri kahwin, balam. Lepas maya isyak, baru kenduri kahwin. Bagus. Maghrib dah selesai, isyak dah selesai, asar dah selesai, zuhur dah selesai. Demo nak semayang tak ada dah. Makna demo buat kenduri, waktu tak ada waktu semayang. Kenduri waktu malam. Lepas ni makcik, cuba kita buat di Malinau. Kenduri belah malam. Semua bertelekung datang. Hantu ke orang datang ni, putih-putih semua ni. Tak kacau semayang. Keterer pun semayang, pengantin pun semayang. Sebab dah habis waktu semayang. Sebab tu orang Arab, dia kenduri malam. Saya dua kali pergi kenduri yang Arab. Tobat lah, saya tak pergi dah. Saya tak makan daripada petang. Konon nak makan nasi demel lah. Pergi-pergi pukul 11, tak jamu lagi. Bapa. Aku dah lapar ni. Pukul 12 pun jamu tuan-tuan. Ui, sebab tu akak-akak kalau pergi kenduri Arab, balon dulu makan. Demo sehari tengah malam baru balon. Ayam, kambing semua, balon semua. Kita hidup. Kita di tempat kita ni baik. Kita tak ada makan sangat. Cuma tapau je banyak. Geng tapau eh nama dia. Geng plastik pun ada. Orang belum makan, begini kibas plastik. Cenduk. Menung tukang tuan rumah tu. Tak cukup lah lewat aku dah, kata dia. Cubalah kita pergi rumah orang, Mak Ngohoi jangan ambil nasi. Boleh tak? Ini pergi hasil kenduri kahwin, ambil lauk. Dah isi-isi-isi, tak minta izin. Dah nak buat balik. Aleman, minta sikit eh, kata dia. Minta sikit seorang, kena 100. Menangis tukang tuan rumah tu. Janganlah cilok lauk. Tak guna orang tentang kesian tukang kenduri kalau kita cilok lauk dia. Golongan yang ketiga, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah dengan cara tersembunyi atau secara terang-terangan, ulul albab. Jadi kita faham di sini, sedekah ni ada dua. Sedekah ni ada dua jenis. Satu sedekah sembunyi-sembunyi, sorok-sorok, orang tak tahu pun. Jumpa tabung masjid, masuk duit, tak tahu pun, sembunyi. Jumpa bendahari, ini sumbangan saya, jangan tulis apa-apa ya, sumbangan saya. Boleh tak? Boleh. Sembunyi-sembunyi. Ada orang yang sedekah terang-terangan. Boleh tak? Boleh. Itu Allah sebut. Saya dengan ini memberikan derma. Oh, panjangnya. Jela-jela sebut ni. Ini kompor orang politik ni. Saya memberikan sumbangan. Oh, panjangnya ngan. Jangan tuan-tuan cakap dekat dia. Riak orang ni. Tak ada riak. Dia bagi tahu saya luluskan 10,000 untuk masjid ni. Itu kan riak. Harus. Supaya memberi galakan pada orang lain. Dia sedekah, takkan aku tak sedekah. Sebab tu kita buat whiteboard dekat masjid. More Ramadan.
Morek Ramadan. Malam pertama hajah rogayah, malam kedua hajah tak payah. Semua letak situ. Setengah orang dia kata jangan bubuh nama, nanti sombong, riak. Dia bubuh hamba Allah. Masuk malam ketiga, hamba Allah punya giliran. Dah pukul 7 suku ni, mana nasi semua mana? Siapa punya giliran ni? Hamba Allah. Hamba Allah. Oi, hamba Allah. Siapa hamba Allah? Semua buat bodoh. Sebab tu tak payahlah tulis hamba Allah, tulis nama orang. Ini tidak hamba Allah, hamba Allah, hamba Allah. Tengok-tengok nasi tak ada. Pengerusi tanya Tok Siak, mana nasinya? Hamba Allah tak ada. Siapa hamba Allah? Tak tahu dah dia. Tulislah nama. Ada setengah orang tulis hamba Allah belakang kapek, belakang sejadah. Dia tak tulis wakaf. Daripada nama tak tulis wakaf, hamba Allah. Dua hari lepas dia wakaf, jumpa kedai roti canai depan masjid. Kamu ada sembahyang depan masjid? Ada nampak kapek baru? Ada. Kamu tak tengok belakang kapek tu? Hamba Allah. Ada. Ha, itu aku lah. Pulanglah. Awak tak ada larang. Tapi senang-senang mengaku hamba Allah. Ingat senang nak jadi hamba Allah. Hamba Allah ni orang yang taat kepada Allah. Orang yang cerdik. Macam-macam ya. Kadang-kadang bila letak sebab dia bunyi, dia kena letak jauh. Macam tu. Itu cerdik. Baik, tutup ni jap, kan ada syok juga. Baik. Orang yang cerdik ialah orang yang bersedekah. Orang yang kedekut, orang bodoh nama dia. Sebab sedekah ni banyak manfaat. Itu situ ada tabung, sana ada tabung, belakang tu ada tabung infak. Waktu makcik-makcik, abang-abang masukkan duit dalam tabung tu niat. Waktu itu mustajab doa orang bersedekah. Niatlah abang-abang niat. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit aku, ya Allah, tolong. Ya Allah, anak aku nak periksa tu ni, ya Allah, terang hatinya, ya Allah. Ya Allah, suami aku garang, ya Allah, lembutkanlah dia. Kena 40 hari lembutkanlah dia, lembutkanlah dia. Sudah begini suami balik. Panasnya leha. Ah, sudah payah pula laki aku ni. Tersilap doa, sepatutnya lembutkan hati. Isteri dia pula, lembutkanlah suami aku, lembutkanlah suami aku. Sudah tukar nama sahajat sekarang ni tuan-tuan oi. Doa waktu tu mustajab. Sebab tu kalau kita sakit, kita masalah, sekolah ni nak buat wakaf, datang jumpa mereka. Nah, saya wakaf, mudah-mudahan sembuh penyakit saya. Waktu masuk duit dalam tabung tu, ya Allah, turunkanlah hujan, ya Allah, orang hangat penuh katanya. Ya Allah, bagilah isteri aku susahin, ya Allah. Sampai sekarang tak nak sahin, ya Allah. Sahin apa Ustaz? Apa-apa saja. Eh? Yang kedua, dengan bersedekah ini, Allah Ta'ala jadikan harta kita bertambah. Ma naqasat sadaqatun min malin. Tidak akan berkurang harta sesiapa yang bersedekah. Nabi sebut tak akan berkurang harta orang yang bersedekah. Makin bertambah lagi pula. Al-Baqarah, masalul lazina yunfiqu na'amwalahum fi sabilillah. Sampai habis ya? Yang keempat, kelebihan orang yang bersedekah ni apa? Panjang umur. Panjang umur apanya Ustaz? Suami saya balik masjid sedekah untuk bulan Ramadan, keluar pada masjid langgar dek kereta mati. Bila masa panjang umur ya? Dia buat apa ke masjid? Itulah katakan masjid tu nak buat wakaf, dia nak buat bala lintang, nak tempat orang perempuan nak semayang, tak cukup duit dia hantarlah 1,000. Oh gitu. Jadi dah siap dah bala lintang tu? Udah, dah semayang semua dah Ustaz, makan-makan semua ada. Makcik, suami makcik dah mati berapa tahun? 5 tahun. Walaupun dia dah mati 5 tahun, usia dia masih panjang. Sebab apa? Pahala dia masih sampai, masih ada walaupun dia dah mati. Itulah umur panjang. Ni tuan tanah ni dia wakaf, katalah nanti dia meninggal dunia 100 tahun, walaupun 100 tahun pahala dia masih duduk berjalan lagi. Sebab dia sedekah. Sebab tu orang yang bodoh ialah orang yang ada harta bakhil, orang yang ada duit kedekut.
harta tak menolong dia. Tuan-tuan, saya bila buat sekolah ni tuan-tuan, saya ada jawatan kuasa saya 30 orang. Masa tu jawatan kuasa penaja. Tahun 2004. Jawatan kuasa penaja. Dia belum lulus pada jabatan agama masa itu. Jabatan agama kata, buat dulu baru kami bagi kebenaran, ngutip derma, gape, buat dulu. Kami pun buat, sewa kedai buat. 30 orang jawatan kuasa. Bendahari Cikgu Mat. Cikgu Mat kata, tak apa, saya ngantar surat pada korporat-korporat, pada semua orang untuk derma buat sekolah kita. Ini saya tukang sain. Ya, saya pengerusi sesain. Ngantarnya Cikgu Mat. Lepas sebulan, satu-satu surat sampai. Daripada beribu beratus surat yang dihantar, hanya satu saja yang bagi sumbangan. Satu yayasan sultan di sebuah negeri di Malaysia, dia bagi 3,000. Yang lain, duka cita dimaklumkan, pihak kami tak dapat membantu pihak. Duka cita dimaklumkan, kami tidak. Duka cita. Saya kata, Cikgu Mat, tak payahlah malukan saya je. Malukan kita yang minta derma berdorang. Tak payah ngantar-ngantar surat. Saya cari duit sendiri. Kita cari duit sendiri. Macam mana Ustaz Kazim nak cari? Allah bagi rezeki, kita jalan. Sebab tu tuan-tuan, saya mula-mula mengajar nu di Tua Lang Sekar, sekolah tahfiz sebelah dengan sekolah kebangsaan Tua Lang Sekar. Asal-asalnya lombong dua bangunan dia. Ingat lagi bangunan tu. Tuan-tuan ingat tak dua bangunan tu? Tepi nak masuk kampung Tua Lang Sekar, tepi kedai motor. Ha, itulah saya mengajar mula-mula tahun 93. Tahun 94, 93 saya mengajar. Ada dua je bangunan, tak ada lagi bangunan kelapa sawit macam sekarang ni. Selalu sekarang ni tak nampak bangunan, nampak sawit sekarang ni. Atas lombong, bawah jalan, bawah sekolah kami. Masa tu pelajar ada 10 orang. Orang hantar ke sekolah, dia tengok kiri kanan, dia bawa balik anak dia. Orang hantar nak daftar, silalah masuk. Ini sekolah ke Ustaz? Yelah. Ini je. Tak payahlah Ustaz, sudah balik Ustaz. 10 orang je. Ada yang naik motor datang, tanya, Ustaz, kalau anak saya sekolah esok dia nak kerja apa? Tak tahulah bang. Tak apalah, baliklah. Sekarang Yayasan Adin ada berpuluh-puluh sekolah tahfiz. Itulah Yayasan Adin punya tahfiz yang mula-mula dalam Malaysia. Sekarang berpuluh-puluh dah tuan-tuan. Dulu orang tak percaya nak hantar. Saya kata tak apa, aku nak dalam tempoh 3 bulan kau hafal 3 juzuk, kau masuk pertandingan tahfiz peringkat negeri Perak. 3 bulan budak-budak tu boleh hafal 3 juzuk tuan-tuan. Suratul Baqarah, masuk mak tahfiz, baru orang buka mata, mak tahfiz Ad-Din Tua Lang Sekar. Masa itu tuan-tuan ada kena saya. Tobat lahum tak kena. Tobat lahum tak kena. Tambah adik kita tu lagi tak kena. Mana dia ada masa itu? Dia lahir untuk lepas tuan-tuan. Tuan-tuan tak kenal saya. Tak ada kenal. Saya dah ceramah ni tahun 93-90. 92-93 tu saya dah baca khutbah masjid Tua Lang Sekar. Masjid besar. Surah besar semuanya ada dalam tu. Tapi orang tak kenal. Tahun 94 saya berhenti situ. Saya mengajar di Ipoh. Pusat pendidikan. Apa nama? Pusat perkhidmatan keluarga negeri Perak. Sampailah tuan-tuan, saya jadi mengajar situ sampai tahun 98. Saya berhenti mengajar pensyarah, saya jadi imam masjid. Jadi imam masjid saya. Sambil duduk mengajar kitab, siapa kenal saya? Tak ada siapa kenal. Sampai 2001, saya berhenti jadi imam, saya berniaga pula. Buka kedai, buka macam-macam, berniaga pula. Macam-macam krisis. Kawan saya kata, Ustaz, Ustaz buka sekolah, buat surau sendirilah, senang, tak ada siapa ngacau. Boleh juga. Jom. Jom kita buat sekolah. Itu yang 2004 saya buat sekolah. Bila buat sekolah, saya beli tanah RM40,500. RM40,500 saya beli tanah tu.
Buat keluar duit saya separuh, duit kawan-kawan separuh. Bila sebut saya nak buat sekolah, nak buat pondok, nak buat tempat pengajian, syarikat CD telefon saya. Ustaz Kazim, kami daripada syarikat CD nak buat ceramah Ustaz Kazim dalam bentuk CD. Ustaz Kazim boleh tak? Ha, boleh. Boleh. Bila keluar CD, satu Malaysia kena Ustaz Kazim. Pasar malam Ustaz Kazim, dalam bah Ustaz Kazim, kenuri kahwin Ustaz Kazim, dalam surau pun dekat dinding Ustaz Kazim. Demo pasang spotlight tu ni tuan, projektor tu. Saya pergi ke Sungai, Masjid Sungai. Saya sembahyang Maghrib. Ini suara aku ni. Macam mana dia ni ustaz ni tiru suara aku ke? Saya sembahyang Maghrib, habis sembahyang cari. Rupanya ada dekat dinding gambar saya. Dia pasang CD kat dinding. Begini tengok. Dia gelak orang tu. Ustaz tak ada gambar dia. Sampai tahap macam itu tuan-tuan. Bila kita sedekah, Allah bagi rezeki macam itu. Singapura panggil, Brunei panggil, hanya dengan CD saja. Saya duduk dalam terowong menora, saya ikut belakang bas. Saya tengok dalam bas tu, dekat TV bas tu dia pasang ceramah saya. Saya kata itu aku tu. Saya suruh driver saya potong bas dalam terowong tu. Saya suruh slow, saya nak tengok driver, nak tengok penumpang bas tu. Rupanya makcik-makcik tu perasan saya dalam kereta tu. Menjerit makcik lemak tu. Semua orang pergi ke tepi bas. Saya kata bas terbalik bas ni kan. Sudah sengit sebelah bas ni. Masya Allah, mula-mula saya buat sekolah surau dulu. Bila saya niat saja nak sedekah, Tuhan mula bagi rezeki. Daripada pondoknya 8 buah pondok, saya sedekah, saya ambil duit, saya wakaf, orang ni wakaf, saya wakaf. Macam mana saya nak buat sekolah? Duit tak ada. Mana orang panggil saya ceramah, saya pergi. Dapat sagu hati, buat sekolah. Dapat sagu hati, buat sekolah. Sikit, sikit, sikit tuan-tuan. Sebab tu kadang-kadang saya kecil hati bila orang kata, Ustaz Kazil ni sekali ceramah RM10,000. Dia kalau nak datang kampung kita, tak ada RM20,000, tak ada datang dia. Kita dia. Nampak benar, nipu tuan-tuan. Masa bila saya minta bayaran, nak bagi, bagi. Tak bagi, sudah. Bagi, saya ambil. Kalau tak bagi, habis ceramah, saya balik. Kalau bagi tak cukup, jemput lagi, saya tak datang lah. InsyaAllah, tuan-tuan. Bukannya susah hidup saya. Saya bukan nak duit pun, bagi ambil. Kadang-kadang saya tak ambil, ambil ke muka. Allah bagi saya rezeki macam-macam. Apa peduli saya, tuan-tuan. Kadang-kadang orang korporat kata, Datuk, kami nak minta Datuk, bawa kami pergi umrah. Keluarga kami je. Ha? Datuk bimbing kami sana. Menung saya. Berapa Datuk nak cakap? Ha? Lagi terkejut saya. Mau 1,000,000 aku minta ni kan? Dia tanya saya, berapa ustaz nak? Janji bawa kami pi umrah, kami tak nak ustaz bawa orang lain. Naik atas gua Hira, ustaz panjat sekali. Terangkan kami gua Hira tu macam mana. Bapak tuan-tuan. Aku dah sakit jantung. Kadang-kadang Allah Ta'ala bagi rezeki macam itu. Buat apa saya peduli ceramah-ceramah duit-duit muit ni? Tetapi apa yang orang bagi pada saya, saya masukkan sekolah. Niat saya satu, supaya orang yang bagi sumbangan tadi pun dapat pahala dengan sekolah saya. Pun dapat pahala bila orang belajar, bila orang mengaji, bila orang semayang di sekolah saya. Tuan-tuan, 2013, orang yang buat CD saya selepas 6 tahun, selepas 8 tahun, dia tak nak buat CD saya. Tak nak buat. Dia kata, Ustaz, kami tak dapatlah teruskan CD Ustaz lagi. Kami nak buat CD Ustaz dari Terengganu pula. Ha, buatlah. Saya kata, kenapa tak buat? Terengganu, Terengganu lah. Perak, Perak juga. CD Ustaz tak laku. Oh, tak apa. Tak sampai sebulan, dia terminate saya. Astro panggil saya. Ustaz, kami dari Astro. Ya. Kami nak bawa Ustaz buat rancangan keluarga dalam TV. Ustaz boleh bagi komitmen? Boleh. InsyaAllah. Ustaz tahu lagu P. Ramlee? Nak lagu apa? Ha, cakap.
lagu bab kahwin-kahwin. Oh boleh. Kalau jodoh tak keman. Ah, pandai ustaz. Kita buat tajuk Kalau Dah Jodoh 2013. CD tak nak buat. Masa tu sekolah saya dah besar dah. Sini stop. Saya mula fikir, macam mana aku nak tampung sekolah aku? CD tak ada. Allah ganti TV. Bila TV masuk tuan-tuan, Allah, rancangan Kalau Dah Jodoh dicalonkan rancangan meletup paling popular selepas juara lagu, dicalonkan top 5 calon-calon rancangan meletup. Oh sudah, Kalau Dah Jodoh, bayangkan tuan-tuan, nombor satu rancangan agama sampai sekarang. 7 tahun dah Kalau Dah Jodoh masih disiarkan sampai sekarang. Lepas Kalau Dah Jodoh keluar, forum perdana panggil. Lepas forum perdana panggil, datang kopi pamoga Ustaz Kazim panggil. Saya kena buat pamoga sekali. Begini saya kena buat. Saya tanya dekat Datuk Seri ni, saya kena buat ke doktor? Saya kena buat. Kita tajuk. Buat lah. Oh, sudah. Begini. Saya kena buat. Tuan-tuan buka segala channel, ada muka saya tu. Buka segala channel. TV 3 ada Da'i Astro, ada Pencetus Ummah. TV 1 ada Al-Kapanama, adik-adikku. Saat lagi Calam Baitullah. Saat lagi Pikrah. Saat lagi Al-Kuliah, Al-Ustaz, Al-Kazim, semua ada. Manisnya cinta, apa cinta komen. Kalau dah jodoh, kalau dah bodoh. Oh, banyaknya sampai sekarang nak cik. Pagi besok saya lagi, lusa saya lagi. Subhanallah. Ni ada rancangan baru saya di Astro, nama dia Al-Kazim. Nak gantikan Kalau Dah Jodoh. Cuma saya tak masuk, tak boleh masuk TV 1, tak boleh masuk forum perdana, tak ada dah. Nama tak, tak boleh masuk TV 1, tak apa lah. Tak masalah saya. Saya buat TV saya sendiri pun masalah. Tapi saya nak cerita, makin kita bagi sumbangan, makin banyak rezeki Allah datang. Awak akak, saya cerita ni bukan saya riak. Saya nak cerita, di sekolah saya orang miskin, di sekolah saya anak yatim, di sekolah saya orang susah, di sekolah saya orang mu'alaf, di sekolah saya ada pondan yang baru nak berubah, di sekolah saya ada Samsung yang baru bertaubat, di sekolah saya ada anak yang terbuang, mak yang dibuang, di sekolah saya ada orang yang kaki dia dibuang. Kenapa ustaz? Kencing manis. Dibuang kaki dia. Di sekolah saya ada orang yang kaki tipu. Kaki tipu. Ustaz ambil juga? Yeah. Dia pakai kaki palsu. Kaki tipu lah tu. Tangan kudung pun ada, kaki kudung pun ada. Yang saya tak bela, yang kepala kudung. Yang tu tak nak saya, itu hantu Jepun datang. Jangan cakap tuan-tuan, jangan cakap susah. Sebab tu asatizah di sekolah ni memang susah nak buat sekolah ni. Tapi insyaAllah bila tuan-tuan derma tenaga, bila tuan-tuan sedekah harta, bila tuan-tuan sedekah masa, Allah Ta'ala akan gantikan dengan nikmat yang tak terkira banyaknya. Kemuncak nikmat yang paling besar saya rasa bila jantung saya sakit. Saya ceramah di Kelantan 2016. 5 minit saya ceramah, saya tak boleh tahan. Dada saya sakit pedih macam kena 4 batu. Saya berhenti ceramah, saya berlari cari klinik. Rupa-rupanya klinik ada sebelah tempat ceramah. Dah ada ambulans semua, tak nampak balik dinding. Doktor dah ada, terus buka baju saya. Buat segala benda kecemasan. Masa itu saya hanya ngucap la ilaha illallah, habislah aku dah. Alhamdulillah lah kalau mati waktu ceramah, alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah. Masa itu, masa tu tak ingat ada siakap tiga rasa ke, tak ingat ada shell out ke apa ke, kahwin lain tu tak ingat apa dah makcik weh. Masa itu nak ingat mati je. Tak sangka pula ramai pula orang datang begini ambil gambar. Waktu nak naik ambulans punya ramai orang buka selfie, ambil gambar video semua. Keluar pula dalam Facebook.
Al-Fatihah. Ustaz Kazim meninggal dunia. Kalau ikutkan Facebook, dah mati saya tuan-tuan. Ni yang datang ni zombie ni. Saya masuk hospital, buat kecemasan, duduk ICU. Tak tahulah berapa ramai doktor datang. Saya makin lama makin sejuk, doktor tepuk muka. Datuk, Datuk, bangun Datuk, bangun. Datuk, Datuk, bangun. Silap yang tepuk tu doktor lelaki. Doktor perempuan insya-Allah. Tu bedahnya doktor perempuan, doktor jantan tepuk-tepuk tepuk kita balik tuan. Pukul 11. Pukul 11. Doktor cabut wayar. Alhamdulillah, Datuk tak ada sakit jantung. Semua everything's okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang tadi, yang tadi itu Datuk kepenatan melampau. Datuk tak rehat. Tak apa Datuk, rehat sebelah dulu. Saya pun duduk bilik sebelah. Tarik langsir, orang sebelah duduk cakap, Ustaz Kazim sakit jantung sebelah. Padahal saya sebelah dia. Polis datang. Dua polis datang. Macam mana keadaan Ustaz Kazim? Dia stabil, kita letakkan dia bilik rehat. Tak ada apa-apa ya? Tak meninggal ke tak ada? Tak ada, tak ada. Sebab di luar reporter semua dah begini tuan. Penuh dah dekat wad kecemasan tu. Orang kampung semua datang, reporter datang begini. Ah, sudah. Saya minta pada doktor, saya ni macam mana? Tak apa Datuk, rehat dulu bilik CCU. Boleh rehat tapi saya tak boleh lepas demam tu. Selalu ikut jalan terowong di belakang, lorong tikus. Tolak dengan troli, tikus memang tikus penuh tuan. Oh, semua penuh. Nak mengelakkan reporter. Orang ramai. Duduk dalam bilik, tidur pukul 3 pagi, 4 pagi isteri sampai dari Ipoh. Dia kejut kaki saya, bang, bang, mama datang ke? Datang buat apa? Ayah okey. Itulah orang cakap jangan ceramah banyak-banyak. Tak cakap, tak nak dengar cakap orang. Kalau abang mati je mata, cuma nak dengar cakap orang sikit. Pukul 4 pagi beletih kak. Saya ambil selimut saya tutup. Pusuk engkau lah pula tidur sekejap. Besok pagi doktor kata tak boleh. Lagi sekali kena check. Tak nak, saya cakap. Datang doktor lain pula. Kena check, masuk kamera. Check. Saya kata tak nak. Nanti tertinggal kamera kat dalam macam. Tak nak. Saya nak balik. Doktor perempuan pukul 3 datang. Datuk, kita check sekejap. Tak lama pun. Kita masuk sini sikit. Tak sakit pun eh. Kalau ada, adalah. Tak ada, tak adalah kan. Caranya bila nak start tu cerita. Saya masuk bilik pembedahan, relax, nyembang dengan doktor. Sebab saya sangka saya tak ada apa. Bila saya tengok dalam TV tu, doktor mengucap, doktor istighfar, doktor mengucap, Datuk, Datuk tersumbat 300%. Datuk, macam mana Datuk boleh hidup? Dia tanya saya. Datuk tak tahu ke Datuk dah kena dua serangan jantung? Mana saya tahu. Baru berpeluh je tuan-tuan. Baru berpeluh. Astaghfirullahalazim. Semua berkat tulang kabut dah. Tiga tersumbat. 100%. Tiba-tiba doktor daripada luar masuk, dia cakap, Datuk, doktor tu Datuk. Datuk, pesakit di luar sedekahkan stand pada Ustaz Kazim. Alhamdulillah. Terus buat tuan-tuan. Satu yang 99.9% tersumbat, satu diselamatkan dulu. Boleh bernafas dia tuan-tuan. Sampai sekarang saya tak tahu siapa yang sedekah. Doktor cakap kalau saya lambat 4 minit, saya dah tak ada. Sebab tu saya ajak tuan-tuan, puan-puan yang datang malam ni, sedekah pada sekolah kita ni. Wakaf pada sekolah kita ni. Sebab kita tak tahu bila kita susah, dan pertolongan Tuhan tolong tepat pada masa dia. Lepas-lepas jadi macam tu tuan-tuan, lagi saya tak kedekut. Lagi saya tak kedekut. Sebab saya yakin sungguh
Nabi sebut, bila kamu tolong agama Allah, Allah tolong kamu. Intan surullah yansurkum. Tuan-tuan, orang yang cerdik ialah orang yang bersedekah. Yang terakhir, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah. Orang yang membalas keburukan dengan kebaikan. Orang buat jahat pada kita, kita balas kebaikan. Orang bagi racun, kita bagi madu pada dia. Orang bagi salam, kita jawab. Orang tak bagi salam, kita bagi salam. Orang tak tegur, kita salam. Tak apa. Orang tak jemput kita, kita jemput dia. Dia tak datang rumah kita kenduri, kita tolong dia kenduri. Kalau kita boleh buat macam itu, hebat. Semalam saya makan laksa dekat pokok asam Taiping. Semalam saya suka. Saya balik kampung, saya pergi Taiping, saya buat tempat yang saya suka, saya pergi. Laksa pokok asam, saya suka sangat. Saya nyembang dengan toke kedai tu makcik handuk. Lama ustaz tak main, ingat lupa dah. Main. Gemuk ustaz sekarang tu. Biasa gemuk tanpa perut. Tengah duk nyembang dengan makcik kedai tu. Berada tu, dia duk makan laksa. Ustaz Kazim dah. Ya. Saya dah agak dah. Oh, sudah tuan-tuan. Kenapa bang? Nak ambil gambar. Oh, boleh. Isteri ambil gambar begini, dia begini ambil gambarnya. Ya Allah, seronok sangat. Saya pun bayar. Waktu saya nak bayar, saya jumpa toke kedai, belanja dia orang sekali. Yang dua orang makan laksa ketam tu, saya belanja sekali. Dengan makcik kedai pun saya belanja sekali. Baik. Hebat tak saya? Saya sedekah pada orang yang kenal saya, tegur saya, ramah dengan saya. Belum hebat. Sebab orang tu baik dengan saya, saya belanja. Tapi kalau saya hebat ialah orang ni masam muka dengan saya. Tengok muka saya menjeling je. Makan sini juga, biawak. Biawak dia panggil saya tuan-tuan. Biawak panggil, muka masam tengok menyampah aku. Orang yang menyampah pada kita tu, kita jumpa toke kedai, saya belanja dia. Tapi jangan bagi tahu dia. Hebat tuan-tuan, orang ni nama dia ulul albab. Lama-lama bila dia nak bayar, dah bayar dah. Siapa bayar? Ustaz Kazim bayar. Allah. Aku panggil dia biawak, dia belanja aku sup biawak. Aduh. Nampak? Aku kutuk dia, dia pula belanja aku. Silap betul lah. Nampak tak? Kita dah ubah dia. Sebab tu Nabi suruh kita balas kejahatan dengan kebaikan. Saya habis mengajar di Tua Lang Sekah tahun 93. Tahun 94 saya kahwin. Tahun 94 saya kahwin. Tahun 96 saya dapat anak. Tahun 97 saya kena santau. 93 berhenti Tua Lang Sekah. 94 nikah orang Kedah, orang Bukit Raya. 96 dapat anak. 97 kena santau. Balik kuliah subuh, muntah darah. Masuk hospital. Doktor kata sihat, jangkitan virus. Duduk dalam rumah, tak boleh makan, tak boleh tidur, tak boleh, sakit. Sakit. Apa kejadah sakit ni? Tiap-tiap petang ada satu perempuan duduk kat pintu. Padan muka, ceramah mata korang. Padan muka. Saya seorang je nampak perempuan tu. 6 petang dia datang. Rupa-rupanya tuan-tuan kena santau saya. Kuku ni habis hitam. Tu tanda-tanda kena santau. Kuku, 10-10 kuku ni hitam. Tang mana hitam? Tang bahagian atas ni. Yang dekat isi. Sekarang dekat isi tuan-tuan putih ke hitam? Putih ke hitam? Putih, tak ada santau. Saya ada ustaz, satu ustaz di sini. Ah, itu dekat pintu ada satu ni. Dia 10-10 jari makcik, bukan satu je. Balik ke Kedah, sebulan terlantar. Orang baca Yasin, kurus kering. Tinggal rangka lah tuan-tuan, batuk tak berhenti. Itu pertama kali saya kena santau. Satu hari saya kena santau lagi, saya makan nasi.
dua suap, kali ketiga, kali ketiga ulat dalam nasi tu, ulat bergerak-gerak, ulat selempur ke lantai, nasi tengok dalam pinggan, ulat malam tu tumbang pula. Empat kali kena santau, empat kali kena operate, tak boleh kencing berbulan-bulan, tak boleh tidur setahun enam bulan. Seksa tuan-tuan, tuan-tuan duk tengok dalam kaladah jodoh tu, oh ceria, ceria tuan-tuan, tak boleh tidur setahun enam bulan. Ni dekat pinggang ni duk pegang air kencing tu, ada pack air kencing macam tu, terpaksa pakai jubah ceramah ni. Air kencing ni 24 jam duk keluar. Orang bukan tahu kita pakai jubah. Sebab tu berhati-hatilah dengan orang pakai jubah. Kita bukan tahu apa dalam dia. Tak ada faham, tak faham dah. Oh punya air kencing. Tahun 2001 saya beli rumah di Batu Gajah, dah siap nak pindah. Datang dua suami isteri minta maaf. Ustaz, kami yang sihirkan ustaz. Saya kata sudah tahu lama dah. Mana ustaz tahu? Saya tahu. Mana lagi empat orang? Oh, ustaz tahu kami sihirkan ustaz enam orang. Saya tahu. Mana ustaz tahu? Mesti dia kata saya bohong tuan. Saya mimpi. Dalam mimpi tu satu ustaz cakap kat saya, satu ulama, dia kata kamu ni kena sihir. Besok kamu cari tujuh jenis ni, kamu mandi, insyaAllah kamu lega. Dan dia ambil paku, dia letak kat dinding, keluar enam gambar. Satu perempuan, lima lelaki. Yang itulah yang datang rumah saya, lelaki bini. Saya lama tahu tapi saya tak peduli lantak kamu. Saya kata, abang, kalau abang tak jumpa saya, akak tak minta maaf pun, lama saya bagi maaf. Dia peluknya saya tuan-tuan. Saya ampun dunia akhirat. Dia ikut saya belajar mengaji kitab, saya duduk sini, dia duduk bawah, nunduk mengaji kitab. Lepas saya maafkan dia. Satu malam saya kata, abang, besok driver saya cuti, boleh tak abang bawa saya ceramah? Boleh. Dia pula jadi driver saya. Padahal dia nyihirkan saya. Dia mati, saya mandikan jenazah dia. Kenapa saya buat baik dengan dia? Sebab saya nak jadi ulul albab. Sebab Allah kata, kalau kita buat baik pada orang yang buat jahat pada kita, kita boleh masuk syurga. Lahum, apa nama, jannatin, jannatu adnin, yadkhulunaha. Boleh masuk syurga adnin, bersama dengan orang soleh, bersama dengan mak bapak, bersama dengan isteri, bersama dengan anak-anak, bersama dengan malaikat masuk syurga daripada segala pintu. Jadi abang-abang, akak-akak, kalau rasa nak masuk syurga adnan, campur balik dengan mak, campur balik dengan arwah bapak, arwah isteri, arwah suami, anak-anak sekeluarga dalam syurga, itulah yang tuan-tuan kena buat. Pertama, sabar. Kedua, sembahyang. Ketiga, sedekah. Yang keempat, buat kebaikan pada orang yang buat jahat pada kita. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, insya-Allah apa nama pondok, apa ke nama tadi ni, pondok apa, Raudatul Muttaqin, insya-Allah. Ya, saya suka dengan pondok ni, cuma kena banyak berlaku penambahan. Jadi saya minta kepada barisan guru-guru, datanglah belajar dengan saya di Pusat Pendidikan Al-Barakah di Manjui. Macam mana nak uruskan pondok pengajian moden. Okay, macam mana nak buat pondok, macam mana nak uruskan. Saya dah 15 tahun, dah masuk tahun yang ke-16 pondok moden. Macam-macam benda buat. Tuan-tuan, mula-mula saya buat dulu, target saya ialah orang ingat Manjui, orang ingat Barakah. Orang ingat Barakah, orang ingat Manjui. Selepas 10 tahun, insya-Allah alhamdulillah menjadi kenyataan. Sebulan orang melawat sekolah saya tuan-tuan, duk ada dalam 30 sampai 40 buah bas. Dalam sebulan 30 sampai 40 buah bas melawat sekolah. Jadi pendapatan untuk Manjui, dah ada hotel, dah ada homestay, dah ada rumah rehat, sebab menampung pelancong-pelancong yang datang daripada Singapura, dari seluruh Malaysia.
Hatta daripada Jepun, daripada Perancis datang melawat sekolah saya. Jadi saya nampak sekolah ni pun potensi besar akan jadi macam itu. Bayangkan tuan-tuan, kawasan ini akan jadi maju, ada hotel, ada homestay, ada pusat peranginan. Sebab? Sebab orang datang ke pondok. Jadi, untuk asatizah di pondok Raudatul Muttaqin ini, jangan buat kecil-kecil. Tolonglah buat skala besar-besar. Tak mau lagi lah buat ala kadar, tak mau lah. Buat betul-betul. Buat tempat pengajian, tak mau duduk mengaji, duduk bersila macam ni, tak mau. Sekolah saya tak ada mengaji macam ni. Semuanya ada kerusi, ada meja, ada aircon. Hak sakit gout boleh datang, hak sakit punggung boleh datang, sakit lutut boleh datang. Semua aircon, semua meja ni beralas, semua ada kitab, 10 kitab seorang. Semuanya mengaji dalam standard. Dan sekolah saya ada 126 tandas. Orang takkan berebut tandas dah main sekolah saya. Abang-abang kalau nak berak senang, main sekolah saya. Bersepah tandas. Sungguhlah saya tak bohong, main melawat. Sebab tu saya minta asatizah di sini datang ke sekolah saya belajar. Dan macam mana nak tapis kemasukan pelajar-pelajar pondok walaupun veteran. Sebab ada orang yang hantar mak sebab mak dia gila. Dia tak nak bela mak dia, bila sampai mak dia gila, dia gelak seorang-seorang. Dia tak nak bela mak dia, dia hantar sekolah. Ada pula yang mak dah tak ada harta, dia buang mak dia. Ada tuan-tuan. Ada pula yang suami isteri bergaduh. Suami datang sekolah saya, mana bini saya, mana saya tahu. Ustaz colik, apa kejadian colik orang tua, tak payah saya kata. Rupanya isteri dia lari ke sekolah sebab nak lari pada suami, dia mengadu dia janda. Bergaduh-gaduh tuan-tuan. Jadi guru-guru kena banyak pengalaman berhadapan dengan manusia ni yang macam-macam jenis. InsyaAllah yang kedua, saya akan tolonglah sekolah ni macam mana nak majukan. InsyaAllah sumbangan-sumbangan ni, insyaAllah kalau ada rezeki, kawan-kawan saya minta akan salurkan pada Raudatul Muallim ini, Muttaqin ini. Datanglah jumpa saya, bagi nombor akaun semua, nanti saya akan passing pada kawan-kawan yang boleh bagi sumbangan. Sebab jangan harap jadi kaya bila buat pondok. Makan free, miskin, kena tanggung, elektrik tak cukup, semua kita kena tanggung. Sebab itu kalau rasa tak mampu, tak usah buat besar-besar. Buat tarah ni cukup, duduk diam-diam. Tapi bila nak satu benda yang hebat, insyaAllah ujian pun hebat, tetapi kenikmatan juga adalah hebat. Jadi kita ucapkan selamat maju jaya kepada pondok ini dan selamat maju jaya kepada tuan-tuan semua. Saya lancarkan kutipan dana untuk sekolah kita, ada tabung di kiri kanan tuan-tuan. Sebelum tuan-tuan balik, masukkanlah dalam tabung-tabung ini. Mudah-mudahan kita menjadi ulul albab. Kita jumpa besok pagi di rumah masing-masing jam 6.35 pagi, hanya di TV3 insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.